sistem reproduktif. Oke, sistem reproduktif ini adalah sistem reproduktif adalah satu sistem di mana ia berfungsi untuk menghasilkan zuriat. Oke, ini adalah konsep dalam. Oke, organ reproduktif bagi lelaki dan perempuan adalah berbeza. Maksudnya, lelaki dan perempuan ini mempunyai reproduktif yang berbeza lah, tidak sama. Oke, bagi lelaki, organ reproduktif bagi lelaki ialah zakar, glans, zakar, testis, dan skrotum. Ini adalah dia punya contoh gambar dia. Sistem pembiakan lelaki kebanyakannya terletak di luar badan. Organ luaran ini termasuk zakar, skrotum, dan buah zakar. Organ dalaman termasuk vas deferens, prostat, dan uretera. Sistem pembiakan lelaki bertanggung jawab untuk fungsi seksual serta kencing. Apa yang dilakukan oleh sistem reproduktif lelaki? Organ seks lelaki bekerja sama untuk menghasilkan dan melepaskan air mani ke dalam sistem pembiakan wanita semasa hubungan seksual. Sistem pembiakan lelaki juga menghasilkan hormon seks yang membantu anak lelaki berkembang menjadi lelaki yang dewasa secara seksual semasa akil balik. Ini pula bagi perempuan, organ reproduktif bagi perempuan pula ialah vagina, ovari, uterus, dan tube fallopian. Dan ini adalah contoh gambarnya. Fungsi utama sistem pembiakan wanita adalah menghasilkan telur, ova, untuk disenyawakan, dan memberi ruang dan keadaan untuk membolehkan bayi berkembang. Agar ini berlaku, sistem pembiakan wanita juga mempunyai struktur yang diperlukan untuk membolehkan sperma dan lelaki bertemu dengan ovum seorang wanita. Ovari menghasilkan sel telur yang disebut ova atau oosit. Oosit kemudian diangkut ke tube fallopi di mana persenyawaan oleh sperma mungkin berlaku. Telur yang disenyawakan kemudian bergerak ke rahim, di mana lapisan rahim telah menebal sebagai tindak balas kepada hormon normal kitaran pembiakan. Akil balik dan perubahan fisikal. Akil balik adalah di mana lelaki atau perempuan menjadi dewasa, matang, dan cukup umur secara seksual. Berlaku antara 10 hingga 14 tahun untuk perempuan dan berumur 12 hingga 16 tahun untuk lelaki. So, di mana peringkat ini perempuan akan mempunyai perubahan fisikal lah dari segi pembesaran payudara, punggung, suara, dan lelaki dari segi macam ketinggian, pelebaran bahu, dan sebagainya lah. Oke, perubahan fisikal dari kanak-kanak ke dewasa, di mana pada peringkat umur 10 hingga 12 tahun, di mana untuk perempuan banyak perubahan lah, dan lelaki 12 hingga 16 tahun perubahan juga dapat dilihat. Ini bagi contoh perempuan yang dari kanak-kanak ke dewasa, ada perubahan adalah contoh perempuan yang dewasa. Di pula contoh gambar. Oke, next. Perubahan matang lelaki, senarai suara akan menjadi garau, perempuan pula pembesaran payudara, misai dan janggut mulai kelihatan. Untuk lelaki, untuk perempuan punggung membesar, pertumbuhan ketiak, kaki beserta lengan dan dada. Bagi perempuan, pertumbuhan bulu ketiak, bulu di sekitar kemaluan mulai menonjol. Bagi perempuan, pertumbuhan bulu di sekitar kemaluan. Dan bagi lelaki, dia ada spesial sedikit, yaitu otot dia mulai membesar lah. Macam tu. Oke, fasa kitaran haid, ini bagi
biasalah untuk perempuan kitar haid durasi masa 1 hingga 5 hari, huraian lapisan dinding uterus, salur darah dan ovum yang tidak tersenyawa dan disingkirkan oleh haid bermula. Lapisan uterus akan terurai dan mengalir keluar. Kitar haid nih macam datang bulan lah begitu. Macam ya datang bulan begitu bagi perempuan. Fase pemulihan 6 hingga 11 hari dinding uterus mulai dibina bermula dan semakin menebal. Salur darah pada dinding uterus akan terbentuk dan bersedia untuk menerima sel yang telah disenyawakan. Fase subur 12 hingga 17, ovum dibebaskan dari ovari bermula pada hari 14 sekitar haid. Dinding uterus dan salur darah terus berkembang. Jika ada sperma, persenyawaan mungkin berlaku. Fase pra-haid 10 hingga 28 hari, dinding uterus terus menebal dan kaya dengan salur darah. Luka berlaku jika berlaku persenyawaan, embrio akan terjadi di dinding uterus. Kitar haid akan berulang semula sekiranya persenyawaan tidak berlaku. Oke, pengurusan kesehatan diri. Pada peringkat akil balik, remaja lelaki dan perempuan akan menjadi lebih aktif dan berpeluh. So, apabila lelaki dan perempuan nih, bila sudah capai akil balik, so kesehatan diri harus dipentingkan lah. Sebab kalau kita tidak jaga diri kita, mungkin akan berlaku macam-macam masalah lah. So, ya. Oleh itu, mereka perlu menjaga kebersihan diri bagi mengelakkan sebarang jangkitan penyakit. Oke, cara-cara menjaga kebersihan diri: mandi dengan sabun wangi dan bersih, bercuci rambut, menggunakan shampoo, mencuci pakaian kotor, memotong kuku, memakai pakaian yang bersih, dan mencuci muka. Oke, kesan sekiranya tidak menjaga kebersihan diri akan terjadinya penyakit kulit dan gatal-gatal lah. So kalau kita macam tidak jaga diri pada bagian-bagian yang sensitif kita, tak kisahlah lelaki atau perempuan, akan berlaku penyakit kulit lah di bagian yang sensitif dan juga akan berlaku gatal-gatal. Oke, akan terjadinya kelimumur dan penyakit kulit di kepala. So kalau kita jarang cuci rambut, mungkin 1 minggu 1 kali saja ataupun tidak pernah, mungkin akan terjadi kelimumur lah. So paling bagus kalau cuci rambut 1 hari 2 kali. Oke, seterusnya akan terjadinya penyakit kuku, di mana kita jarang jaga kebersihan di bagian kuku kita sebab kita kurang praktikkan bagian kebersihan di bagian sana. So bagian kuku pun amat penting juga untuk jaga kebersihan diri. Ya, ini biasalah akan terjadinya jerawat. So kalau kita macam tidak jaga muka, laki atau perempuan, kita mesti selalu jagalah supaya kelihatan bersih dan tidak berjerawat lah. Jerawat akan berkurang. So perlu banyak guna apa nih? Perlu bersihkan muka ketika mandi. Oke, ini pula bagi perempuan. Remaja perempuan juga akan mengalami kitaran haid sewaktu akil balik. Oleh itu mereka perlu menggunakan tuala wanita semasa haid dan mereka perlu menggunakannya sekerapnya. Tuala wanita yang kotor perlu dicuci sebelum dibungkus ke dalam tong sampah. Oke, yang apa nih? Tuala lampin buang wanita nih memang biasanya akan dipakai oleh wanita lah. So bila dorang datang bulan, dorang punya head dorang datang, biasanya dalam 3 atau 4 hari gitu, dalam sebulan memang akan datang. So mereka akan pakai inilah untuk mengelakkan darah kotor tuh terkeluar daripada mereka punya seluar gitu supaya tidak ketara. So dorang akan pakai ini untuk menjaga kesehatan. Oke, seterusnya mereka perlu mencuci kemaluan dengan cecair pencuci penjagaan wanita dengan air bersih untuk mengelakkan jangkitan bakteria. So ini adalah contoh produknya. Oke, habis.